Hai, assalamualaikum pada semua yang tengok live ni. Sekarang Pak An dekat Intech. Pak dekat Intech Education College. Hai Aisyah. Berada di Abstract punya booth kat sini. Di mana di sini yang kita akan jual baju hoodie baru daripada Sturt dengan Abstracts. Ini adalah kolaborasi hoodie. Cantik hoodie ni, kita nak buka banyak so siapa cepat dia dapat. Kalau korang datang sini korang boleh ambil terus. Tapi hari ni dah buka pre-order. So, baju-baju lain pun ada promotion. Ini 3 100 eh? Ha. Jersey Abstracts. Kau beli 3 dapat 100. Hai, siapa nama? Pak An je ke? Pak An je setakat ni sebab Pak An datang awal. Yeah. Hai Shal Surisha. Han Fai Le Rikho Meya Ching Ching Kho Le. Hai Alisa Khairil. Hai Oi Zurin. Hai Aswan Asyah. Panas lah Syira. Takkan dah tak panas Malaysia. Hai Auni. Hai Tiais. Time bila part tu nak keluar? Part tu apa eh? Thank you Fatin. Fatin pun handsome juga. Kedai baju Sturt Brushing ke ni? Ini adalah kedai baju Abstracts. Ni X-Force. So bila korang datang sini, kat sini ada dia punya, ada baju Sturt lah yang baru. Tidak lupa juga, ini adalah baju-baju Sturt edisi lama. Tapi still available. Kau boleh dapatkan dengan harga yang murah. Kat belakang tu ada juga hoodie Abstracts yang baru. Cantik Sturtnya. Berapa ringgit hoodie tu? Berapa ringgit? Kau boleh datang sini lah tanya. Ataupun WhatsApp. Sebab Pak Ambu tak tahu ringgit. Jadi di sini kita ada acap dan mirror lah. Kenapa lambat? Padahal bangun lambat ni. Kita pergi dia office lah. Samad. Mana ada Samad dalam tu? Samad tak ada. Haa. Acah ada Samad. Samad tengok. Bagi minta balik. Kala tu dia betul. Dah kala? Belum. Dia dah pecah dengan dia tutup lubang. Kemudian apa ni? Ada apa? Di sini ada banyak apa? Food stall. Food truck. Dia ada empat jenis drum machine. Burger ayam, pasti check-in. Pasti lah, Allah, banyaknya. Ha? Aduh. Segment 4 main game bila nak keluar? Bila ada masa nanti Pak An akan main game baru. Main game di ais. Mana ada Rich? Ada yang kata beli jajan. Tak tahu. Dengar. Hai, assalamualaikum. Awak serius sangat muka sorang-sorang. Bukan serius, tapi ini adalah muka panas. Muka panas. Tahu panas. Muka panas. Ini muka bengang ni. Bengang dengan
Eh, hey, jangan tumbuk lah. Kalau lah mak jatuh. Tak marah tak? Miro barai tu. Ni kuye, ni megau. Oh, kuye. Ya, yeah, sekalan sekali. Tu kalau teruk dah aku. Aku nak kau. Pansem, pansem. Oh, yes, 13. Aziz. Memang betul. Ha, aduh. Kalau aku main pun naik turun. Turun naik. Yang tu. Aku main Zah. Mana ada 13. Naik 14. Bukan ada kawan aku. Baju ada saiz budak. Saiz budak. Tak ada apa tak ada S. Ah, ya, S dengan XS. Budak, budak dia tinggi tinggi berapa? Ah, tah. Kau, awak punya budak tu budak setakat mana budak awak tu? 5 eh. Saya suruh kakak saya beli jaket. Rajdan mana nampak kan? Rajdan beli jajan dia kata. Dia hari ni Pak Ambok mainan. Pak Ansem. Harik mana? Harik dengan Adan on the way lah. Russian 101 bila nak keluar lagi? Kalau keluar kita mungkin akan buat Russian 201. Abang Harik tak ada ke? Abang Harik sekejap lagi datang. Adan dengan Harik. Diorang beli, diorang beli jajan. X-ray Fikri memang betul. Pak An lagi kacak daripada Harik. Ini adalah fakta. Sejak bila pakai basis? Pakai basis ke? Pakai basis ke? Cakap sama kem sikit. Hai, assalamualaikum. Apa buat story apa? Buat story apa bro? Buat story apa? Buat story apa bro? Ha? Pakai spek lah handsome. Allah banyaknya. Hai, hai Zikri Saiful. Pada yang Pak An tak reply tu sorry. Sebab terlepas. Panas lah sini. Khabar? One shot. Khabar baik. Vlog part 2 bila nak keluar? Vlog part 2 kita orang ke Krabi dan Phuket akan keluar pada Rabu depan. So stay tune. Sebab hari tu Rabu, Pak Wan. Hai Mai Sara Isa. Bila nak naik extreme rides lagi? Kau kena extreme ride bila kita orang nak naik extreme ride. Hai, Nada jadi video baru mana bosku? Video baru baru je keluar semalam. Dia orang tanya, video baru, video baru tak ada ke? Ada. Ada. Video saya esok keluar. Esok eh? Video video yang terbaru. Mungkin di sini depan. Video baru semalam, cap. Semalam baru keluar, cap. Kau tak full stack eh? Video kau bodoh. Video kau kau lupa. Kesian lah. Dia post. Video ni bungok Minestra tu. Itulah video baru Stirk Production. Puluh Stirk lah korang eh. Eh abang masak apa bang? Video baru esok. Okay, besok jam tepat pukul 8. Paling lewat 8 setengah. Abang akan tuan video masak yang terbaru. Tunggu. Okay. Nak tahu masak apa? Tunggu. Ah, kau relax ke? Bagi hint sikit. Appetizer ke main dish? Puan untuk tengah panas. Oh, macam askren goreng je. Alamak. Bukanlah, bukan askren goreng. Allah, banyaknya. Mainlah PTSS. Kita akan, insyaAllah, main PTSS. Bila kita nak main PTSS. Assalamualaikum, waalaikumsalam, Takif.
Hello Ster, hi, I'm sampai hati palau. Sorry lah, Kiki. Pak Ansem atau Harik Sem? Mesti dapat kan? Mesti dapat kan? Balkis. Say my name. Alias. Miro, minum jangan guna straw lah. Struggle. Aku tak video semalam minum pakai straw. Oh. Struggle. Okay guys. Ada babi kan? Biarkan dia. Fikri tak ada sebab dia demam. Allah, Syian dia. Depan akan habiskan live ni dekat sini. Dan akan sambung apabila lagi dua orang dah tiba. Bye-bye.